Plan pemulihan negara telah meletakkan proses pemulihan pada landasan yang betul. Ada tiga aspek pemulihan. Pertama, pemulihan output atau jumlah pengeluaran, dan ini mungkin tercapai dalam setahun dua lagi. Kedua ialah pemulihan jumlah pekerjaan ataupun total employment, dan ketiga ialah quality hidup atau quality of life. Aspek kedua dan ketiga memerlukan pertumbuhan ekonomi yang mapan atau sustainable economic growth. Ini saya istilahkan sebagai recovery plus plus. Recovery plus plus ini memerlukan policy dan program yang mantap, berteraskan kepada pelaburan yang berkualiti, produktiviti yang tinggi, serta penciptaan dan perluasan perdagangan agar pertumbuhan ekonomi bagi tempoh 2023, 2025 dan seterusnya mantap dan mampan. Jika tidak, kita mungkin terperangkap dalam double dip growth, iaitu pertumbuhan ekonomi yang merosot dua kali, atau istilah ekonomi yang disebut W-shape recovery. Tuan Ketua, saya ingin tegaskan bahawa usaha pemulihan perlulah bersifat luar biasa dengan izin out of the box dan surpetition bagi mewujudkan pertumbuhan yang mantap dan gemilang serta mampu meletakkan Malaysia kembali di landasan yang betul untuk mencapai status negara maju berpendapatan tinggi.